Letnan Ibrahim bin Siddiq merupakan anak jati kelahiran Taiping Perak. Beliau berkhidmat dengan tentera bermula sejak pada tahun 1933 dan beliau memegang nombor badan 12 daripada 25 askar Melayu yang pertama. Begitu juga rakan seperjangan beliau, Letnan Arifin bin Sulaiman, yang juga anak kelahiran Taiping Perak yang memegang nombor badan 8. Askar Melayu iaitu Letnan Ibrahim bin Siddiq meninggal dunia bersama-sama sahabat seperjuangannya, Letnan Arifin bin Sulaiman, dan 5 tentera askar Melayu yang turut sama meninggal dunia kerana dikenakan hukuman tembak firing squad oleh tentera Jepun di Singapura. Kisah perjuangan mereka ini kurang mendapat sambutan seperti kisah-kisah tentera yang lain. Sebelum dijalankan hukuman tembak terhadap mereka, mereka dijadikan tawanan perang atas penyerahan kalah oleh tentera British pada 15 Februari 1942. Askar Melayu tersebut diberi 3 pilihan oleh tentera Jepun, iaitu meninggalkan uniform tentera lalu pulang ke kampung dan menjadi orang awam, pilihan kedua masuk berkhidmat dengan tentera Jepun, pilihan ketiga masih beruniform dan masih hendak menentang tentera Jepun. Mereka diberi tempoh 2 minggu untuk membuat keputusan. Sepanjang tempoh berfikir dan membuat keputusan yang diberi oleh tentera Jepun, mereka semua didera di dalam tahanan dalam keadaan yang teruk. Mereka didera dan ditekan dalam bentuk fizikal dan mental. Ianya umpama neraka dunia bagi kita rakyat biasa jika kita letakkan diri di tempat mereka yang menghadapi pelbagai bentuk deraan dari tentera Jepun. Hanya mereka yang mempunyai hati yang cekal sahaja yang mampu bertahan. Pada awal pagi 28 Februari 1942, kesemua tahanan dibawa ke kawasan lapang bagi mendengar keputusan terhadap pilihan mereka. Apa yang menggemparkan dan menaikkan rasa marah tentera Jepun adalah apabila kesemua 7 askar Melayu yang ditahan sebulat suara memilih pilihan ketiga, iaitu masih beruniform dan masih hendak menentang tentera Jepun. Kemudian tentera Jepun mengarahkan mereka dan beberapa orang awam yang lain untuk menggali kubur sendiri sebelum hukuman tembak dijalankan. Pada lewat petang hari yang sama, mereka diarah berbaris membelakangkan tentera Jepun untuk bersiap sedia menghadapi tembakan dari tentera Jepun. Hukuman tembak oleh tentera Jepun tidak dapat dielakkan sama sekali. Tidak dapat digambarkan perasaan mereka yang sedang berbaris menanti badan ditembusi peluru. Akhirnya, semua ketujuh-tujuh askar Melayu dan beberapa orang awam mati selepas beberapa das tembakan dilepaskan oleh tentera Jepun. Maka syahidlah mereka sebagai saudara Islam yang berjuang mempertahankan negara menentang tentera Jepun. Seorang orang awam berketurunan Cina terselamat daripada hukuman tembak. Ini kerana tembakan tentera Jepun hanya terkena di lengannya. Setelah ditembak, mangsa rebah, pingsan dan ditimbuni mayat-mayat lain oleh tentera Jepun kerana tidak menyangka dan tidak perasan tentang seseorang yang masih lagi hidup. Orang yang bernasib baik itu adalah seorang jurufoto awam. Apabila mangsa tersedar dari pingsan, dia terus menyelamatkan dirinya pada waktu malam ketika keadaan mengizinkan, dan kerana itulah terbongkarnya peristiwa ini. Kenapa mereka semua ketujuh-tujuh tentera askar Melayu bertindak sebulat suara memilih pilihan ketiga untuk terus beruniform dan masih menentang tentera Jepun? Pendapat dari cucunya sendiri yang bernama Omar Din menyatakan, mungkin mereka tidak mahu agama Islam yang diamal oleh rakyat di tanah air diperkotak-katikkan oleh Jepun. Mereka tidak mahu bangsa Melayu dijajah lagi. Mereka tidak mahu kekayaan negara dirampas oleh Jepun. Mereka tidak mahu adat Melayu diubah dan mungkin mati mereka untuk memberi contoh jati diri anak Melayu yang tidak mengalah sehingga akhir hayat kepada generasi muda. Jika kita berada di situasi askar Melayu tersebut, apakah pilihan yang akan kita pilih? Adakah akan memilih pilihan ketiga atau sebaliknya? Simpan kisah ini dan ceritakan pada anak cucu nanti. Marilah kita sedekahkan Al-Fatihah buat arwah-arwah agar ditempatkan bersama orang soleh dan beriman. Al-Fatihah.